Semakin lama, semakin pupus headphone jack di setiap peranti. Jadi alternatif lain selain daripada headphone jack ialah Bluetooth. Jadi kali ini saya nak cuba sebuah headset Bluetooth dari Edifier iaitu Edifier W820BT. Adakah penggunaan headset ini lebih bagus? Adakah ianya berbaloi dan adakah Bluetooth lebih bagus daripada headphone jack? Mari saya jawab soalan tersebut. Kini semakin banyak peranti yang tidak menggunakan headphone jack walaupun headphone jack boleh dikatakan masih lagi relevan. Tetapi lama kelamaan kita mesti terima bahawa dunia teknologi mahukan benda yang mudah, iaitu tanpa wayar ataupun wireless. Jadi pemilihan headphone Bluetooth untuk video kali ini untuk menunjukkan apa kemampuan sesebuah peranti Bluetooth era ini. Jadi di sini saya ada headset dari Edifier. Anda boleh membeli headset ini dengan harga promosi sekitar RM200 di Lazada. Saya ada sediakan link jika anda berminat untuk membelinya. Berbaloi atau tidak, saya akan ketengahkan di akhir video ini. Kita teruskan dengan unboxing headset ini. Di atas kotak ini ada dinyatakan model headset, kelebihan headset dan di belakang ada tertulis spesifikasi penuh. Jika anda beli Malaysia set, ada stiker SKMM di kotak ini. Jadi di dalam kotak ini kita ada headset dari Edifier ini. Juga terdapat satu lagi bahagian di bahagian bawah. Di sini kita ada 3.5mm audio kabel. Juga diberikan charging kabel dengan USB 2.0 dan juga user guide. Pandang pertama headset Edifier ini ialah headset ini kelihatan premium. Untuk saiz, saya tak merasakan ianya begitu besar. Ianya boleh dianggap normal bagi headset over ear dan ianya sedikit berat. Jadi sekarang kita nak tengok lebih mendalam tentang headset ini. Dari segi rekaan, saya merasakan headset ini mempunyai rekaan premium yang agak menarik. Anda boleh rasakan headset ini mempunyai rekaan yang kukuh. Untuk saiz pula, mungkin sesetengah orang merasakan kurang selesa apabila meletakkan headset di leher. Ini kerana ianya sedikit besar. Tetapi bukan semua orang dan semua keadaan. Bagi saya, ianya sedikit mengganggu tetapi saya rasakan okey untuk headset jenis over ear. Dari segi keselesaan pula, earpad yang saya tekan sangat lembut dan untuk kegunaan yang agak lama, anda takkan merasa sakit di bahagian telinga. Juga headset ini ialah headset over ear dan anda tidak akan berpeluh di bahagian telinga. Cushion di bahagian atas lembut juga tetapi untuk kegunaan awal mungkin anda sedikit tak selesa. Sebab awal-awal dia macam keras sikit lah. Juga bunyi dari luar tidak terganggu bila anda guna headset ini. Jadi kalau ada budak-budak yang bising kat luar tu, bila anda pakai headset ni anda kuranglah dengar bunyi-bunyi tersebut. Bila saya dah seminggu guna headset ni, saya rasa memang selesa dan saya boleh bagi 8.5/10. Dari segi bateri pula, Edifier kata boleh tahan sehingga 80 jam ataupun sekitar 3 hari 8 jam. Kalau saya tak salah kira lah. Saya dah guna seminggu dan masih belum cas, ada lagi dalam 55%. Average saya guna sehari dalam 5 ke 6 jam macam tu lah. Kalau jarang guna rasanya sebulan pun boleh tahan headset ni. Sesuatu yang bagus untuk headset Bluetooth dan bateri bukan benda yang perlu dirisaukan. Saya boleh bagi 10/10 untuk bateri headset ini. Headset ini juga ada mic di bahagian kanan. Bunyinya biasa saja dan saya rasa pihak Edifier tidak menekankan tentang mikrofon di headset ini. Setiap kali kita beli headset, kita mesti nak tahu macam mana kualiti audio dia kan. Saya bukan audiophile, jadi ini apa yang saya rasa dari pengalaman saya sahaja. Dari segi bass, headset ini mempunyai bass yang sedap didengar sahaja. Headset ini tak ada extra bass yang boleh getarkan driver tu. Kalau anda peminat bass, saya rasa ianya masih lagi bagus. Kalau anda minat extra bass, saya rasa headset ni tak akan berikan anda extra bass. Untuk vokal, saya rasa headset ni memang best. Anda boleh dengar setiap perkara dengan jelas. Jadi Bluetooth ni best ke tak? Headset ni guna Bluetooth 4.1. Kalau dulu kita cakap pasal Bluetooth, perkara pertama yang terlintas ialah bateri cepat habis. Betul tak? Tetapi teknologi sekarang, handphone dan juga laptop yang terkini dah terbina Bluetooth versi 4.0 ke atas. Yang paling baru ialah Bluetooth 5. Untuk versi yang saya sebut ni, anda tak payah risau pasal bateri sebab dia memang jimat. Kegunaan Bluetooth versi 4.0 ke atas ni memang best.
Kegunaan bateri adalah sikit dan anda boleh jimat bateri sama ada bateri laptop, bateri phone atau bateri headset ni sendiri. Juga mungkin anda terfikir kenapa saya memilih headset ni. Sebabnya ialah saya masih lagi sukakan headphone jack. Kalau headset ni habis bateri, anda masih boleh gunakan audio jack yang diberikan di dalam kotak headset ni. Sangat berbaloi kan? Buat masa ni saya tak rasa ada perbezaan dari segi kegunaan Bluetooth ataupun audio jack. Kesimpulannya, saya rasakan kegunaan Bluetooth sangat bagus di headset ini yang mana anda tak perlu risau tentang wayar. Anda boleh gerak secara bebas dalam jarak 10 meter. Kalau anda tinggal phone dalam bilik pun, anda boleh masih dengar dekat dapur, dekat ruang tamu ataupun dekat luar rumah. Macam itulah contohnya. Kelebihan headset ni ialah rekaannya sangat premium. Ketahanan bateri yang saya rasa memang terbaik. Vokal headset ni memang best serta selesa apabila digunakan untuk masa yang lama. Tidak lupa juga anda boleh pilih sama ada anda ingin gunakan Bluetooth ataupun audio kabel. Sedikit kelemahan di headset ni ialah ianya sedikit berat dan bass tidak terlalu tinggi. Tetapi bass headset ni masih lagi sedap didengar. Juga kualiti mic di headset ni biasa sahaja. Jadi kalau anda dah ada headset ni, apa kata anda share pengalaman anda menggunakan headset Edifier ni? Anda boleh tinggalkan komen di bahagian bawah. Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.